Dianggarkan terdapat lebih 28 juta kenderaan yang berdaftar di Malaysia ketika ini. Sehubungan itu, keperluan memastikan ia terus kekal bersih dan berkilat menjadi keutamaan pemiliknya. Segmen usahawan membawakan anda mengenali individu yang menceburi bidang kilatan kenderaan yang kini pesat berkembang di dalam dan luar negara. Sudah pun berjaya bertapak di pasaran luar negara seperti Amerika Syarikat, Eropah dan Kanada. IGL Coating adalah salah satu produk penjagaan kenderaan yang dibangunkan oleh anak tempatan negara ini. Ia diasaskan oleh Chun Chieh Keong sejak lebih 5 tahun lalu, yang bermula daripada idea dan minat sehinggalah menjana untung jutaan ringgit. Kejayaan ini diraih dalam tempoh kurang 3 tahun sehingga mampu mempunyai rangkaian pelanggan yang setia menggunakan jenamanya di seluruh negara. Lebih membanggakan, jenama IGL for Life ini satu-satunya jenama dari Malaysia yang berjaya meraih pengiktirafan sebagai antara 5 jenama terbaik di Amerika Syarikat dan Eropah bagi penjagaan kenderaan. Started R&D untuk penjagaan ini untuk produk saya pada tahun 2014. Masa tu, I did some research work, produk-produk yang boleh tahan lebih lama pada kenderaan. Masa tu, I masih bekerja for an engineering firm. So, I pandu dengan banyak dekat dalam Malaysia. So, normally Malaysia, hujan banyak. Produk yang ada dekat market, tetap boleh tahan lama. Then, from there, I dapat prototype untuk produk yang baru dan boleh tahan lebih kurang 1 tahun. Then I pun just like decide, okay, I akan buat full time dalam pekerjaan ini. Then from there, I pelan-pelan membina traction. Lepas about 6 bulan sampai setahun of pitching kepada mereka, I berjaya mendapat bantuan dan sokongan dari mereka untuk mengcommercialiskan full range of produk saya. Perkembangan yang memberangsangkan bagi produk IGL Coating sejak diasaskan 5 tahun lalu ini juga telah membuka dimensi baru bagi syarikat memperkembangkan produk dan perkhidmatannya. Kini, konsep perniagaan kilatan kenderaan IGL Coating ini lebih fokus kepada memberikan perkhidmatan profesional kepada pelanggannya. Kebanyakan perniagaan cucian kereta pada hari ini tidak begitu serius dalam aspek perincian atau detailing. Jurang pasaran yang timbul ini memberi kelebihan kepada syarikat kerana bukan sahaja khidmat penjagaan luaran kenderaan dapat dilaksanakan dengan produk yang ada. Malah, khidmat nasihat kepada pelanggan juga dapat memberi nilai tambah. Oleh kerana terdapat pelanggan di setiap daerah dan negeri, IGL pada awalnya tidak dapat memenuhi permintaan pelanggan memandangkan kurangnya pembabitan individu yang serius dalam bidang ini. Ini kerana kebanyakan pengusaha lebih fokus dan berminat kepada perniagaan cuci kereta sahaja. Malah, masih ramai yang bergantung kepada konsep penjagaan kenderaan yang lama dan tidak terarah untuk turut sama melibatkan aspek kemasan dan kecantikan. Justru, tidak ramai yang berminat untuk mengkaji dan melibatkan diri dalam bidang perincian kereta yang sebenarnya boleh mendatangkan keuntungan yang besar. Customer-customer yang support produk saya tapi dia tak cukup untuk scale ke level yang I nak, yang lebih tinggi. So, from there, I buat keputusan kalau susah dekat Malaysia, lebih baik just pergi tembus pasaran Amerika. Kalau I dapat berjaya dekat di US, then I patut boleh menembusi pasaran negara-negara yang lain. Dan lepas 3 tahun, sekarang, kita sudah menjadi top 5 jenama dekat Amerika Syarikat. Sekarang, saya mula berfokus untuk membuka pasaran dekat mereka di Malaysia. Produk ini ialah produk dan jenama global tapi buatan Malaysia. Chun Chieh Keong sebenarnya merupakan graduan dalam kejuruteraan elektrik dan elektronik. Beliau pernah menjawat jawatan jurutera di salah sebuah syarikat instrumen saintifik pada awal kerjayanya. Sepanjang tempoh bekerja di syarikat tersebut, beliau terfikir untuk menyelesaikan masalah penglihatan rendah terutama ketika hujan lebat semasa memandu. Minat itu turut mendorong beliau mengkaji dan meluaskan rangkaian kenalannya sehingga mampu membolehkan beliau mendalami bidang berkaitan kimia, rumusan dan kajian paten. Berbekalkan peluang yang ada, beliau berjaya mencipta sebuah prototip salutan untuk tingkap kereta yang mesra alam. Sambutan orang ramai not too bad.
agak baik juga. Sebab as long as mereka mengguna produk kita, dia akan tahu perbezaan produk kita dengan orang lain. Produk kita berbeza dengan produk orang jenama ataupun persaingan kita, sangat senang untuk digunakan. Aplikasi dia sangat senang, tak payah beli mesin ataupun proses untuk apply. Dia sangat straightforward. Dia eco-friendly. Kita tak guna bahan-bahan kimia yang akan memudaratkan alam sekitar. Melalui program dan juga sistem sokongan pemasaran berjadual yang dibangunkan oleh IGL Coating, ia yakin sasarannya untuk terus meluaskan pasarannya ke luar negara mampu dicapai. Sekarang jualan kita lebih kurang 46 negara dan lebih kurang 1,500 pusat coating yang menggunakan produk kita. Kebanyakan mereka adalah dekat Amerika Syarikat, lebih kurang 800 pusat coating, dan yang lain ialah dekat di Europe, Middle East, Taiwan dan juga di Malaysia. So kalau dekat percentage, 90% kita ialah ekspor ke luar negara. Dekat Malaysia ialah lebih kurang 10%. Tapi dekat Malaysia, kita baru tahun ini mula lebih agresif to promote branding kita dekat Malaysia. Perkembangan pesat perniagaan sempoma ini jelas membuktikan ia mempunyai potensi besar untuk berkembang seiring dengan peningkatan penggunaan kenderaan di seluruh negara. Terkini syarikat telah mempelopori perniagaan baharu dan berkolaborasi memperkembangkan perniagaannya di Jakarta, Indonesia untuk membina parkir. Seterusnya, syarikat Basrat meneroka pasaran Kemboja dan Myanmar bagi projek yang sama. Di parkir yang dibina, IGL akan membangunkan pusat perkhidmatannya untuk para pelanggan mendapatkan servis penjagaan kenderaan.